sangat cantik. Malah dia bersuara merdu. Dan dia disukai ramai. Terimalah Siti Nurjana. Lagu apa yang Nana kita akan nyanyi? Ya. Tahu tak? Okay, jadi tak payah cakap banyak lah. Kita nyanyi je lah ya. Apa? Boleh? Boleh? Boleh. Okay, Abang Zarul nak guna? Hey, Abang Zarul! Ya Allah, aku! Sufi Rashid tahu? Hai Sufi Rashid! Juri tak lagi ni? Okay, oh, jadi juri ke? Eh, takpelah. Jom pincas kita tadi. Abang, jangan jasa tau. Abang, jangan jasa. Tak, selalu bila show kalau ada pertandingan kan? Juri tak ada tau? Ha? Bila kita buat persembahan, juri tak ada? Alah. Bila ni ada juri, kita macam... Alah, kenapa juri duduk sini? Nyanyi sesekat pun. Nyanyi sesekat. Abang, nanti kau minta komen eh? Abang tak nak, dia minta. Okay. Aduh, malulah Abang Zarul dekat sini. Alright, jadi kita akan teruskan dengan lagu. Lagu apa? Terima kasih. Satukan rasa.